Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof akan membawa permintaan mengenai pelepasan cukai oleh pegawai pergigian untuk pengetahuan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang juga Menteri Kewangan. Bercakap kepada pemberita selepas melancarkan dasar kesihatan pergigian kebangsaan sempena sambutan Hari Kesihatan Mulut Sedunia pada Isnin, beliau berkata langkah itu bagi membantu menggalakkan pembukaan klinik gigi khususnya di kawasan luar bandar. Sekiranya cadangan itu diterima, beliau berkata ia dapat mengurangkan kos pembelian peralatan berkait rawatan pergigian yang mahal harganya. Turut hadir dalam majlis itu adalah Timbalan Menteri Kesihatan Lukan Isman Awang Sauni dan Presiden Persatuan Doktor Pergigian Malaysia Dr. Lim Chiu Wui. Timbalan Menteri Kesihatan juga menyuarakan kita perlu salah satu tingkatkan services dalam khidmat pergigian khususnya di pinggir dan luar bandar di mana kawasan-kawasan ini kemungkinan kurangnya fasiliti sama ada di peringkat kerajaan mahupun peringkat swasta. Di sinilah kita tadi menyuruh supaya jaringan perhubungan di antara kesihatan awam ini di bawah Kementerian Kesihatan dan juga persatuan dan klinik-klinik swasta dapat tingkatkan pembukaan khidmat pergigian di peringkat apa. Walaupun kita ada mobile klinik dan sebagainya, tapi ini bukan tidak mencukupi. Sebab itu salah satu permintaan mereka ialah untuk pelepasan cukai supaya bila mereka membuka ianya lebih membantu mereka dari segi kos dan sebagainya. Saya tadi seperti saya katakan, insyaAllah saya akan membawa perkara ini ke pengetahuan Kementerian Kewangan dan bagaimana kita boleh menyokong supaya untuk klinik kesihatan ini, pergigian khususnya, sebab dia memerlukan peralatan yang agak mahal. Dan kalau import duty ini dapat dikurangkan, sudah pasti ianya membantu. Ya.